Hari ni saya nak goreng lemak. Agak-agak lemak, bawang putih, bubuk bawang, bubuk kunyit. Lepas tu kita rebus mentah, tak sebab dia riak. Lepas tu bubuk air. Kita biar setengah jam di sini bok-bok-bok. Lepas tu kita bubuk minyak, bubuk bawang lada lah deh. Sekejap lagi. Tadi dah kering dan dia jadi minyak dah. Tengok. Lepas tu kita bubuh bawang besar, bawang merah, ada bubuh. Gerak dengan duk dah. Kontrol pedas. Tengok muka saya. Tak pakai lashes lain tak. Di rumah kot kan. Saya awalkan set tomato. Rengkah je ni pakai macam tak pakai apa dah. Okay. Ni dia set dia. Ada tiga barang. Ada sabun. Ada serum. Dan ada sunblock foundation yang kita pakai kat rumah ni. Ni sunblock dia. Dia memang lagi ringan. Nipis tak berminyak. Pakai comel, boleh rawat jeragat. Parut-parut kau muka kasar, kau kusam, kau pakailah set ini. Dan tiga bahagian dia punya perubahan. Tengok eh.